terima kasih kepada Puan Pengacara Majlis, Cik Pengacara Majlis, yang saya kasihi, yang berusaha, Ketua Bahagian, sudah macam mikrofon, kita cek balik. Yang saya kasihi, Ketua Bahagian dengan barisan jawatan kuasa bahagian, tidak payah sebut, YB pun sudah sebut tadi, satu persatu sudah sebut. Yang saya kasihi, Ketua Ahli Majlis Tertinggi kita, barisan Ahli Majlis Tertinggi, Ketua-ketua saya, ahli jawatan kuasa, tidak dilupakan juga rakan-rakan daripada Kalapakan, ada bersama-sama dengan kita. Dan yang paling penting sebenarnya adalah rakan-rakan ketua-ketua cawangan, para perwakilan yang dihormati sekalian. Pertamanya kita memanjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya, alhamdulillah. Saya mengucapkan tahniah kepada bahagian Tawau, khususnya ahli-ahli cawangan kita yang telah berjaya mengadakan mesyuarat di peringkat cawangan-cawangan masing-masing. Dan saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah kepada bahagian Tawau kerana hari ini telah berupaya untuk mengadakan perhimpunan agung tahunan untuk bahagian Tawau pada hari ini. Tepukan kepada tuan-tuan. Aktiviti ini merupakan aktiviti tes. Tukar mikrofon tidak, Pak, jangan tukar pati. Jadi ini merupakan aktiviti tahunan yang parti kita selaku parti yang berdaftar di dalam sistem demokrasi negara kita, merupakan satu aktiviti tahunan kita. Dan semestinya aktiviti ini sepatutnya kita gunakan untuk khususnya bukan saja di peringkat cawangan, tetapi di peringkat bahagian menggunakan dia sebagai satu mekanisme untuk kita mengemaskini ahli-ahli kita. Kerana umum mengetahui kekuatan sesuatu bahagian itu terletak pada akar umbi dia. Kekuatan cawangan terletak pada ahli dia. Kekuatan bahagian terletak pada kekuatan cawangan-cawangan dia. Dan kekuatan ahli majlis tertinggi di pusat itu terletak pada kekuatan bahagian-bahagian. Jadi bagaimana cara dan mekanisme untuk kita memastikan agar akar umbi kita ini merasa kuat? Tidak lain tidak bukan, tuan-tuan dan puan-puan, perhimpunan-perhimpunan seumpama inilah yang sebenarnya boleh kita gunakan untuk menilai di mana tanda aras kekuatan kita, khususnya dalam kita mendepani cabaran untuk berhadapan dengan pilihan raya yang YB pun sebut tadi. Ini besar kemungkinan merupakan perhimpunan agung kita yang terakhir sebelum kita berhadapan dengan pilihan raya negeri. Jadi di mana kesiapsiagaan kita? Saya ingin tanya dengan ahli-ahli akar umbi di peringkat Tawau ini. Adakah kita rasa kita sudah bersedia berhadapan dengan lawan kita dalam pilihan raya yang akan datang? Kalau dengar suara macam ready. Jadi tuan-tuan, para perwakilan yang saya hormati sekalian, untuk kita berhadapan dengan pilihan raya, hari ini kita berhadapan dengan satu kerajaan yang boleh dikatakan umum mengetahui adalah satu kerajaan yang lemah. Percayalah cakap saya. Saya yakin dan percaya tuan-tuan, saya kenal ramai muka-muka yang ada di sini. Merupakan pejuang lama yang berjuang dahulu waktu kita memulakan perjuangan warisan. Imbau kembali sejarah Piala 14, saya pun tahu. Bukan mudah kita berhadapan dengan UMNO masa Tan Sri Musa. Tuan-tuan, masa itu UMNO merupakan tunjang pimpinan di peringkat negara. UMNO menunjangi kekuatan kerajaan di peringkat negeri. Kita berhadapan dengan satu kerajaan yang bukan saja dipelopori oleh UMNO di pusat tetapi juga di negeri. Bukan senang masa itu, betul tidak? Tapi bagaimana kita boleh berupaya mencipta kejayaan itu sehingga kan satu ketika apabila Sabah ditiram sebagai fix deposit UMNO dan Barisan Nasional, kita boleh menaikkan sejarah dan menumbangkan UMNO di bumi Sabah ini. Apa sebabnya? Imbau berintikan sejarah ini. Makcik, ingat balik sejarah bagaimana kita memulakan parti warisan ini. Ianya tidak dilahirkan di istana. Warisan tidak dilahirkan di hotel mewah 5 bintang. Warisan lahir hasil daripada kesedaran air mata titik peluh rakyat negeri Sabah. Dan kita boleh melakukan sejarah itu. Tuan-tuan dan puan-puan, tadi wajibun saya boleh dikatakan saya bangga karena kita berjaya melahirkan seorang pemimpin masa itu anak muda, masa itulah. Seorang pemimpin anak muda yang hari ini hasilnya tuan-tuan percaya cakap saya, insya Allah
YB Bond, YB Justin akan lahir seorang pemimpin di negeri Sabah yang bukan saja digeruni oleh pihak lawan, tetapi dihormati oleh rakan dan lawan. Jadi balik kepada cerita bagaimana kita memulakan perjuangan ini, tuan-tuan dan puan. Formula dia simpel saja. It was not about money. Tidak ada cerita soal uang ringgit masa itu, cuma ingat balik. Kita rukut-rukut. Saya dengan Wajib Munirah, Wajib Bon, saya masih ingat lagi, kami menjelajah seluruh Sabah, tidur tepi jalan. Pernah satu ketika dikejar anjing. Betul, saya tidak cakap bohong. Almarhumlah kadang-kadang jalan jauh, tengah malam, jam 2-3 pagi sakit kincing, tidak ada tandas, jalan gelap, berhenti, kincing. Bila kincing, terdengar bunyi kaki. Sudah dekat baru dia menggonggong. Saya kasih tahu sama kamu. Ini sejarah, tuan-tuan. Untuk diri saya lah setidak-tidaknya, saya masih ingat satu ketika sebelum waktu diambang PRUK 14, saya berhadapan dengan masalah rumah tangga tuh. Almarhumlah saya tidur di kereta dengan Wajib Munirah, tidak ada duit beli bayar hotel, tidur dalam kereta. Kongsi ban roti itu, yang ada kalau kita beli ada 6 biji itu, tidak ada duit bikin makan. Jual t-shirt di belakang, hasil daripada jualan t-shirt apa kita buat? Beli minyak, mau bergerak daripada santakan mau pergi beluran. Tidak ada duit. Ingat dahulu kita jual-jual baju. Malah lebih indah lagi masa itu, tuan-tuan. Bahagian masing-masing bersaing-saing menjual baju. Oh, ini saudara Frank ingat lagi masa itu, saya ingat. Jadi tuan-tuan dan puan, mendepani kerajaan masa itu bukan mudah. Tapi coba tanya diri kita, apa sebab kita boleh melakukannya? Karena apa? Karena kita berbekalkan dengan semangat, kesedaran, ingin membebaskan Sabah pada ketika itu daripada belenggu, rasuah, dan salah guna kuasa. Nah hari ini tuan-tuan dan puan, saya bagi tahu, kalau dibandingkan yang dulu dengan yang sekarang, saya yakin yang sekarang ini jauh lebih mudah untuk kita lawan. Karena apa? Karena kerajaan Jianes terbukti lemah, gagal, dan diwarisi oleh 3 puak-puak yang ada di dalam. Kamu saudara tidak Jianes ini apa? Terdiri daripada 3 puak ada di dalam itu. Yang lain budayanya, datang daripada lain-lain latar belakangnya, berkumpul di sana. Satu puak penyokong Datuk Seri Haji ada di dalam. Satu puak penyokong Tan Sri Musa ada di dalam. Lagi satu puak, tuan-tuan, dikepalai oleh para pengkhianat-pengkhianat yang lompat-lompat. Berkumpul di dalam. Tuan-tuan, apa kamu ingat dalam Jianes ini tidak bergaduh, membunuh sesama sendiri? Percayalah cakap saya, sebab itu saya cakap, jangan kamu bimbang. Yang mengatakan kononnya warisan sudah hilang populariti ini, sudah hilang sokongan ini, siapa yang cakap ini? Para pengkhianat yang melompat ini. Tuan-tuan, semalam saya sebut di Sipitang. Saya bagi tahu dengan mereka ada ekstra insentif untuk rakyat yang pemimpin mereka, pejuang kita yang meninggalkan kita. Termasuk di Kalabakan ada 1 orang, 2 orang. Ada ekstra insentif. Pada saya, kalau saya berasal daripada Kalabakan lah, tahu tidak ada pengkhianatan, walaupun cuma yang jawatan-jawatan. Tapi saya cerita di wakil rakyat. Pada saya ada ekstra insentif untuk mereka. Saya sebut di sini di Sipitang untuk rakyat Sindumin. Kalau mau buktikan bahwa kemenangan YB Datuk Dr. Yusuf di Sindumin itu bukan karena kemenangan dia, tapi karena kemenangan jentera-jentera warisan yang telah mengangkat dia. Mari bagaimana saya beritahu dengan mereka, bangkit, buktikan kepada dia bahwa kamu menang karena rakyat dan ahli warisanlah yang mengangkat kamu, sehingga kan kamu boleh menjadi pengkhianat yang insya Allah akan diingat oleh rakyat negeri Sabah pada keseluruhannya. Nah, itu cerita pasal pengkhianat. Tuan-tuan jangan bimbang pasal pengkhianat ini. Sebab sejarah pengkhianatan ini sudah berlaku daripada zaman perjuangan Rasulullah lagi. Perang Uhud, apa sebab baginda Rasulullah tewas dalam perang Uhud? Didalangi oleh pengkhianat-pengkhianat yang tamakkan harta, jawatan, pangkat, dan kedudukan. Sudah berlaku zaman Rasulullah. Apa yang kita mau heran? Dalam sejarah modern, dinasti Ming saya sebut juga di Sipitang. Dinasti Ming adalah satu dinasti yang membawa China sebagai suatu kuasa besar dunia satu ketika dulu. Tuan-tuan, hanya disebabkan oleh pengkhianatan dinasti Ming boleh jatuh. Siapa yang mengkhianat? Jenderal orang kanan dia, Maharaja Ming masa itu. Apa dibuatnya? Dibukanya pagar tembok besar China, sehingga kan musuh dinasti Ming dapat masuk. Dan akhirnya apa berlaku? Dinasti Ming boleh ditumbangkan pada ketika itu. Jadi jangan kita heran tentang pengkhianatan ini, sudah lama berlaku.
untuk melawan pengkhianatan? Satu saja jawabannya, tuan-tuan. Rakyat. Kesadaran rakyatlah, terutama dalam sejarah politik modern hari ini, rakyatlah kunci kepada intipati untuk kita melawan pengkhianatan yang ada. Dan saya yakin dan percaya, insya Allah pilihan raya umum negeri yang akan datang, kita gunakan pilihan raya negeri ini sebagai satu manifestasi penanda aras yang membuktikan bahwa orang yang mengatakan warisan sudah hilang nilainya, kita buktikan kepada mereka bahwa ini tidak benar sama sekali. Betul tidak? Orang hina kita. Tuan-tuan, semalam saya tunjuk juga di Sipitang. Ambillah kamu angkat duit 10 ringgit itu. Duit 10 ringgit, nilainya 10 ringgit. Kita keromok-keromok, konyok-konyok dia. Apa berlaku kepada nilai uang 10 ringgit setelah kita konyok-konyok dia? Berubah? Nilai 10 ringgit tidak berubah. Kita kasih jatuh di lantai, kita pijak-pijak uang 10 ringgit tadi. Bila kita angkat, adakah nilai 10 ringgit itu berubah? Tidak, tuan-tuan. Uang dan nilai uang 10 ringgit tidak pernah berubah. Samalah sebagaimana warisan. Kamu hina, kamu caci, kamu maki, tapi namun nilai dan prinsip perjuangan partai warisan tidak segelintir niat pun. Nilai kita jatuh karena orang-orang yang mengkhianati kita. Jadi saya harap rekan-rekan kita di peringkat ekonomi jangan bimbang. Yang melompat ini wakil rakyat, namun rakyat masih bersama-sama dengan kita, tuan-tuan dan puan-puan. Nah, cerita pasal pengkhianatan, pasal JRS sudah. Saya ingat sentuh sedikit. Mutakhir ini isu-isu. JRS ini adalah satu parti yang confuse identiti dia. Tanpa identiti, tuan-tuan. Di sebelah kiri mereka cakap mereka lokal parti. Di sebelah kanan mereka cakap, tapi di sebelah kanan mereka buat benda yang lain. Baru-baru ini persidangan mereka tulis pesan-pesan JRS plus PH, mau meniru warisan dahulu. Dulu warisan kita tidak sebut JRS warisan plus PH, kita sebut warisan plus, betul kan tidak? Kita tidak sebut PH, walaupun kita kerjasama dengan PH. Apa sebabnya? Karena kita mau tunjukkan bahwa rakyat Sabah perlu memahami bahwa we should lead the way. Masa itulah sebab itu kita tidak sebut. Tapi di sebelah kiri JRS cakap mereka lokal parti, di sebelah kanan mereka minta bantuan daripada sebelah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pada saya soal JRS ini dengan rumah tangga mereka tidak payah kita sentuh. Tapi apa yang penting dalam kita mendepani pilihan raya yang akan datang, ada disebut tentang kerjasama. Dan saya perlu sentuh perkara ini sebab ramai orang confuse. Ramai yang tahu, saya rasa Wagibo ini dengan kerjasama dengan UMNO. Kita tidak menafikan bahwa kita atas faktor karena terwujudnya kerajaan perpaduan di Kuala Lumpur, maka hari ini kita ada kerjasama di peringkat persekutuan bersama dengan UMNO dan Barisan Nasional, tidak dinafikan. Hatta JRS pun ada kerjasama dengan Barisan Nasional di peringkat persekutuan, betul tidak? Jadi hasil daripada kerjasama itu maka kita bawa ke negeri Sabah dalam konteks karena apa? Karena kita ingin menyelesaikan masalah yang dibelenggu oleh rakyat negeri Sabah. Dan dalam konteks kerjasama, suka saya menjelaskan di sini, sebab ada orang kasih viral ucapan saya di Kuda. Jadi saya ambil kesempatan untuk memberikan penjelasan. Kerjasama dengan UMNO ini dalam forum bersama UMNO saya jelaskan bahwa kerjasama ini boleh kita jayakan, boleh kita metraikan, selagi mana kedua belah pihak berdiri atas faksi keikhlasan. So kalau dua-dua tidak ikhlas, bagaimana kerjasama itu boleh berlaku? Saya sebut di dalam forum itu, saya beritahu dan UMNO masa itu telah memberikan jaminan bahwa mereka bukan satu parti, walaupun parti itu diasaskan berpusat di Kuala Lumpur, tapi UMNO Sabah menjelaskan bahwa mereka punya otonomi tersendiri yang tidak sama dengan UMNO yang ada di Semenanjung. Jadi kita bagi tahu kalau UMNO Sabah punya otonomi mereka sendiri, mereka boleh membuat keputusan sendiri, bermakna kita boleh mengadakan kerjasama dengan mereka atas persepahaman dan persetujuan bahwa perjuangan menuntut hak dan kepentingan Sabah perlu menjadi keutamaan kita, tidak boleh dikompromi sama sekali. Dan kalau ini boleh kita jayakan dan kita boleh menganggap UMNO Sabah sebagai parti yang walaupun namanya UMNO, tetapi asas kerjasama dengan UMNO itu kita boleh terjemahkan dalam konteks kita berhadapan dengan pilihan raya negeri Sabah yang akan datang, bahwa kerjasama ini perlu berasaskan intipatinya untuk menuntut dan memperkasakan perjuangan menuntut ME 63 yang hari ini, tuan-tuan dan perempuan, even di sebelah sana juga sebut. Jadi saya yakin kita di sini pun paham tentang perkara ini, dan saya sebut ini secara jelas dinyatakan dalam kitab. Kalau benar UMNO di Sabah ini punya otonomi mereka, maka they should be able to make their own decision. Mereka perlu boleh membuat keputusan sendiri dengan parti mana mereka ingin bekerjasama, dan kalau mereka ingin bekerjasama dengan parti warisan,
asasnya mereka perlu ikhlas dalam memperjuangkan hak dan tuntutan kita di peringkat negeri Sabah, karena ini tidak akan kita kompromikan di dalam mendepani GRS dalam pilkada yang akan datang. Perkara kedua, tuan-tuan dan puan-puan, dulu betul kita lawan UMNO di Sabah ini. Siapa ada menafikan? Kita tidak pernah menafikan sama sekali. Parti ini adalah wadah. Dahulu kita lawan UMNO, siapa ada punya pengurusi? Siapa ingat? Siapa pengurusi UMNO waktu Pianu ke-14? Datuk Musa Aman. Siapa pengurusi UMNO hari ini? Datuk Bu, orang lain. Macam saya sebutkan baru-baru ini, saya beritahu, umpama kereta. Kalau kereta yang di-drive, kereta Honda, yang mengasih jalan macam orang gila, langgar lampu merah, tidak ikut undang-undang, mau kasih kalah kereta, kan mau kasih salah itu pemandu. Saya mau tanya dengan tuan-tuan dan perempuan. Pemandu. Kita mau kasih salah Honda kan? Kita mau kasih salah driver dia? Driver yang salah, Honda tidak salah. Bila pemandunya bertukar tuan-tuan, dan pemandu yang baru ini paham tentang konsep peraturan jalan raya, tidak langgar lampu merah, takkan kita mau salahkan pula pemandu yang dulu, oleh karena pemandu dulu gila, pemandu sekarang pun kita cakap gila. Betul atau tidak? Jadi parti politik ini hanya sebagai wadah. Pemandunya gila, maka parti itu jadi gila. Kalau pemandunya oke, dan dalam konteks UMNO, hari ini Datuk Bung memimpin UMNO Sabah, dan kalau UMNO Sabah dengan warisan boleh mengambil ketetapan dan keyakinan dan kerjasama dalam konteks menuntut perkara-perkara mengeluarkan Sabah daripada belenggu kemiskinan, apa sebab kita tidak boleh mengadakan kerjasama? Saya mau tanya dengan orang di Tawau ini. Kalau GRS, tuan-tuan, apa yang tidak ada di dalam GRS itu? Itu yang disebut gabungan rojak Sabah. Ini semua orang paham, orang di Tawau paham ya. Sebab di peringkat persekutuan kita kerajaan perpaduan di semenanjung Malaysia, betul atau tidak? Walaupun di dalam kerajaan perpaduan ada GRS di Sabah, apa sebab kita memilih itu jadi pembangkang? Jawabannya simpel saja. Sebab pada ketika UMNO dan PH berlawan dengan PAS dan bersatu di semenanjung, di Sabah disuruh kita bergabung. Dikasih bergaduh kita orang Sabah ini. Orang Bajau cakap pinak dupang kita, pinak bono. Dikasih bergaduh kita orang Sabah, dirojakkan kita. Di sana mereka bergaduh, di Sabah disuruh kita kerjasama. Macam mana ini? Sebab itu tuan-tuan, saya berani katakan warisan ini adalah satu parti yang bukan saja ada disiplinnya, tetapi kekal pada prinsip perjuangannya. Saya mewakili Datuk Seri Presiden Mesyuarat Kerajaan Perpaduan, dipengurusikan oleh Datuk Seri Anwar. Masa itu saya bersama dengan Datuk Nurito Setiausaha Agung kita. Di dalam mesyuarat itu saya sendiri sebut dengan Datuk Seri Anwar. Datuk Seri Anwar, Datuk Seri, di peringkat persekutuan tidak ada persoalan tentang komitmen warisan dalam menyokong PNX sebagai Perdana Menteri. Sebab kita di antara parti yang awal telah memberikan sokongan kepada PNX sebagai Perdana Menteri. Betul tidak? Daripada awal, saya beritahu dia, Datuk Seri, there is no questions on our support to you, sir, as the Prime Minister of Malaysia. Because daripada dulu, waktu Tan Sri Mahyudin pun, kami memilih untuk duduk di belakang Datuk Seri. So don't question us, because kami sudah buktikan keikhlasan kami dalam menyokong Datuk Seri Anwar. Masa itulah saya beritahu dengan dia. Masa itu dalam masyarakat saya sebut dengan dia. There is no question on our loyalty to you, sir, as the Prime Minister of Malaysia. Tapi di peringkat negeri Sabah, kami perlu jujur kepada Datuk Seri. Kami memilih untuk jadi pembangkang atas faktor kenapa? Sebab saya beritahu dengan dia di dalam masyarakat itu. Datuk Seri, bagaimana kami mau kerjasama dengan GRS ini? Apart from diambil WB kami. Tapi yang jelasnya Datuk Seri, di dalam GRS ada bersatu, ada PAS. Bagaimana mungkin kami diletakkan di dalam satu gabungan yang di dalam itu semua ada? Pengkhianatnya ada, PAS-nya ada, GRS-nya ada, bersatunya ada, dikasih berkumpul di dalam. Jadi saya beritahu sama dia, Datuk Seri, biarlah kami, we make our stand very clear to you, sir. Di peringkat negeri, biarlah kami menjadi check and balance kepada rakyat Indonesia. Dan tuan-tuan dan puan-puan, saya beritahu dengan dia lagi. Cuma Datuk Seri, saya harap Datuk Seri paham, sebab dalam kerajaan GRS hari ini, your party is also inside dalam kerajaan GRS. Jadi saya beritahu dia, Datuk Seri, kalau kami hantam kerajaan GRS dan indirectly kami hantam juga kerajaan parti Pakatan Harapan di Sabah, saya harap Datuk Seri jangan kau terasa hati. So we make that clear to him. Kita bagi tahu kita tidak main wayang macam GRS, sebelah kiri dia bersatu Perikatan Nasional, sebelah kanan dia masuk Pakatan Harapan. Tuan-tuan, dalam kita berjuang untuk rakyat negeri Sabah ini, mesti ada clarity, Pak. Betul atau tidak? Ini tidak identity. GRS ini adalah parti yang punya krisis identity. Dia tidak tahu ke mana dia mau pergi.
Nah hari ini tuan-tuan dan puan, kita pun dengar PBS sama STA, nggak tahu betul ke tidak lah. Itu masalah rumah tangga mereka, saya dengar PBS sama STA pun mau lari. Nah, jadi biarlah mereka dengan masalah mereka. Cuma saya sentuh balik kepada tentang kerjasama dengan UMNO tadi. Apa yang penting kepada kita khususnya warisan di Tawau ini, dalam kita boleh menerima kerjasama dengan UMNO, perkara penting yang perlu kita lakukan, kerjasama di kalangan kita ini jauh lebih penting. Kadang-kadang saya tidak paham, ahli kita ini, boleh, tentu saja kita mau kerjasama dengan UMNO, boleh terima, tapi dengan kawannya sendiri tidak boleh. Nah, saya tidak mau sebut, bukan di sini mungkin berlaku. Ada kadang-kadang satu tempat, tidak payah sebut nama, kadang-kadang ketua dengan timbalan tidak ngam, timbalan dengan naib tidak ngam, naib dengan penerangan tidak ngam. Kita sama kita tidak boleh. Tapi bila kita tahu tidak, kalau kita kerjasama dengan UMNO, oke Datuk Sri, kita boleh kerjasama. Gila tidak gila? Itu yang Datuk Sri nasihatkan kita. Rumah kita dahulu. Harmonikan rumah kita dahulu. Sebab bila mana rumah kita harmoni, saya yakin jiran-jiran kita akan boleh berkawan dengan kita, betul ke tidak? Letak sama diri kita. Kalau hari-hari rumah kamu didengar oleh jiran, bab bono orang manusia yang marah bila, bab bunuh, melempar piring, bab teriak tengah-tengah malam, agak-agak kita punya jiran mau datang gak ke rumah? Coba kalau kamu dapat percaya, cobalah. Hari-hari jam 1 pagi tengah malam balimpar belana, balimpar segala macam, jiran kita akan cakap, gila orang di sebelah ini, tengah malam kita mau tidur pun mau gaduh. Tuan-tuan, lumrah manusia. Sebab itulah apa sebab Datuk Sri Presiden cakap, jangan dulu cerita pasal kerjasama dengan mana-mana parti ini. Harmonikan rumah kita dahulu, sebab itu tonggaknya. Surga bermula di rumah. Betul ke tidak? Kalau rumah kita berantakan, bagaimana ada keharmonian? Dan bila tidak ada keharmonian, tidak akan ada orang mau berkawan dengan kita. Tapi kalau ahli kita punya disiplin, ada semangat pengorbanan dan toleransi, tolak ansur di antara kita, saya yakin tuan-tuan, warisan akan menjadi parti yang bukan saja disenangi oleh kawan, malah juga ingin didampingi oleh lawan. Nah, jadi harapan saya hari ini, saya ambil peluang ini untuk menasihatkan ahli-ahli kita. Tidak ada masa lagi kita untuk bergaduh sesama kita. Tuan-tuan, tadi disebut tidak lama lagi pilihan raya, ini mungkin yang terakhir. Tidak ada masa untuk kita berbalah kita sama kita. Saya harap tuan-tuan, selepas persidangan ini, kita keluar daripada pintu ini, keluarlah sebagai satu unit dan satu pasukan, dan insya Allah minimal kita, persiapan kita dan waktu kita, tekad kita adalah misi macam yang disebutkan oleh YB Bond tadi, ingin memastikan agar Parlimen Tawau boleh menyumbang kepada kemenangan atau warisan khususnya dalam Dewan Undangan Negeri akan datang. Boleh tidak? Perkara ketiga lagi yang saya mau sentuh juga, tuan-tuan, menjawab beberapa isu lah. Baru-baru ini ada, kamu pun nampak ada sidang media. Ada satu warta yang telah dikeluarkan oleh pihak kerajaan persekutuan. Dan ada sidang media dilakukan oleh ahli parlimen daripada Sabah, termasuk YB Munira dan YB Verdon, kalau saya tidak silap. Verdon kan? Vetrom Verdon. Dia orang yang berani kadang nama Verdon. Udah. Suka saya untuk clarify perkara ini. Bila saya sebut ada pelaku macam ini yang buat sidang media, saya ambil potong yang sidang media YB Jonathan Yassin. Kemudian ada orang-orang yang tidak bertanggung jawab, kononnya saya sendiri gelar YB Munira pelaku tambahan. Tuan-tuan, di dalam sidang media itu, pada pendapat saya, hanya 2 orang saja yang punya lokal standar untuk bercerita tentang ketidaksetujuan mereka tentang warta baru. Pemimpin itu adalah YB Munira dengan YB Verdon. Sebab secara praktikalnya, 2 MP ini daripada dulu kita memang tidak pernah bersetuju. YB Munira daripada sidang parlimen dulu lagi telah menyatakan ketidaksetujuan kita apabila kerajaan negeri menandatangani formula baru warta grant khas yang diberikan oleh kerajaan persekutuan kepada kita. YB Munira konsisten, ketua wirawati kita. Jadi itu saya sebutkan, dalam sidang media itu hanya 2 orang saja yang layak untuk menyatakan ketidakpuasan hati mereka. Sebab 2 orang ini konsisten dalam menyatakan ketidaksetujuan kita. Sebab daripada dulu kita tidak pernah setuju. Tapi yang membuat sidang media yang saya sebut pelakon tambahan ini adalah YB Jonathan Yassin dengan YB Madius. Kenapa saya sebutkan YB Jonathan Yassin pelakon tambahan? Tuan-tuan, perkara 112D, 112C, warta yang baru dikeluarkan baru-baru ini,
tidak akan menjadi warta kalau JRS selaku kerajaan negeri tidak setuju. Masalah dia, Jonathan Yassin adalah ahli JRS, betul kan tidak? Yang dia bisik di parlimen, kenapa? Sepatutnya YB Jonathan Yassin tanya Datuk Seri Ajiji, Datuk Seri, kenapa kau sign warta ini? Kenapa buat persetujuan? Suka atau tidak, tuan-tuan? Mau teriaklah pasal 40% ini. Saya mau beritahu dengan kamu, sampai putus urat pun, at least dalam tempo 5 tahun daripada sekarang, jangan mimpi kerajaan persekutuan akan kasih. Sebab kenapa? Warta sudah dikeluarkan. Maka itulah nilai yang kita akan terima dalam tempo 6 tahun daripada sekarang. Jadi itu yang saya sebutkan munafiknya. Ahli JRS sama menteri ahli wasama. Siapa tahu? Ahli apa dia? Ahli JRS, betul ke tidak? Armizan adalah setiausaha sekretariat jawatan kuasa M63. Datuk Seri Ajiji presiden Parti JRS, ketua menteri Sabah. Jonathan Yassin ahli kepada JRS, buat sidang media di parlimen. Kami rasa tidak setuju, tertipu. Rakyat Sabah tertipu. Yang tertipu dan menipu ini kamu. Betul tidak? Jadi janganlah mau berlakon, memperbodohkan lagi rakyat di Sabah bahwa kononnya mereka tidak setuju, tapi walhal mereka lah yang bertanggung jawab sehingga akan mengakibatkan warta itu dipersetujui dan diluluskan di parlimen. Siapa pengkhianat, tuan-tuan dan puan? Siapa pengkhianat sebenarnya? Kasih kuat, siapa pengkhianat sebenarnya? Bukan saya cakap, kamu yang cakap. Ini live, kalau ada mahkamah datang, kamu jawab, bukan saya. Jadi kita sebagai orang Sabah cukup-cukuplah membohong, tidak cukup dengan membohong, memfitnah. Tuan-tuan, apa fitnah? PRU ke-14. Kamu ingat dulu sejarahnya? Warisan digelar sebagai anjing Tun Mahathir. Kamu ingat? Datuk Seri Syafiee kami Simon ini digelar anjing Tun Mahathir. Anjing Malaya digelar oleh mereka. Masih ada dalam YouTube. Kamu tengok posting-posting mereka yang lama-lama. Kita digelar anjing. Tidak, Tuhan. Bila UMNO jatuh masa itu, warisan menjadi kerajaan, orang yang sama menggelar kita anjing Tun Mahathir. Orang yang sama terbang ke Kuala Lumpur, jemput Pati Tun Mahathir, mengembangkan sayapnya pergi sama. Munafik tidak munafik? Apa lagi? Oh, warisan. Kalau warisan menjadi kerajaan, masalah PTI. Tidak, Tuhan. Saya ini digelar PSS. Kemana-mana saya pergi Datuk PSS. Tidak, Tuhan. Bila mereka menjadi kerajaan, ditukar nama PSS pergi ke keluarga asing. Berucap si kumpit di Tuaran. Kalau mau PTI dihalau, undi menangkan si Johniston. Kamu ingat itu ucapan? Sudah menang Datuk Johniston. Ada? Hari ini tuan-tuan keluar data statistik terkini. Kenaikan sejak JRS pemerintah lebih 100.000 jumlah PTI bertambah di negeri Sabah ini. Tapi yang difitnah warisan mesra PTI. Betul kan tidak? Dulu disebut lagi fitnah. Datuk Seri Syafiee lahir di Tawi-Tawi. Kamu ingat kan? Datuk Syafiee Abdal lahir di Tawi-Tawi, tuan-tuan. Fitnah. Masih ada posting mereka di dalam Facebook. Tengok. Tidak, Tuhan. JRS Ajiji jadi ketua menteri, MOU dengan Tawi-Tawi. Dipanggil pemimpin Tawi-Tawi pergi jabatan ketua menteri. Betul tidak? Apa lagi fitnah? Oh, dulu warisan pemerintah. Habis orang sempurna sisasi. Kamu ingat kan? Disenaraikan semua jawatan-jawatan, nama diulang-ulang. Ada disebut. Disebut dulu sempurna sisasi, semua kalau orang sempurna. Disenaraikanlah jawatan-jawatan. Tuan-tuan, yang mereka senaraikan itu ada jawatan-jawatan yang dilantik oleh kerajaan persekutuan pun. Dan sudah duduk di jawatan itu sebelum warisan lagi wujud di bumi Sabah ini. Sudah duduk di situ. Antaranya masa itulah yang saya tengok dalam senarai, oh OCPD Pinampang bilangnya orang sempurna. Bukan orang sempurna, orang guna. Dan dia menjadi OCPD di Pinampang masa zaman UMNO pemerintah lagi pun. Adalah beberapa jawatan nama yang tidak wujud-wujud. Oh, konon orang sempurna. Disengaja-sengajakan mau kreat propaganda kononnya zaman warisan semua orang sempurna. Tidak, Tuhan. Haji jadi ketua menteri bukan lagi orang sempurna, anak beranak, anak pinak, sepupu sepapa. Bukan lagi orang Tuaran,
Sepupu sepapak, anak beranak. Tidak Tuhan. Jadi tuan-tuan apabila cerita pasal fitnah, sebab itulah kemarin saya tidak tahu lah, kadang-kadang masa berucap ketua bahagian si Pitang, saya tengok lah Facebook sementara tengok cari idea apa mau cakap, tiba-tiba saya ternampak satu posting ini saya baca di sana berkenaan dengan Imam Syafi'i punya pesanan. Imam Syafi'i ini ditanya oleh murid dia, wahai Imam, hari ini dia bilangnya, nanti dibilangnya di akhir zaman kelak akan lahir ramai para pemimpin daripada kalangan kami yang zalim, yang tidak amanah, yang munafik, yang bohong. Jadi Tuan Imam dia cakap, bagaimana kami mau mengenal para pemimpin yang wajar kami angkat sebagai pemimpin? Apa Imam Syafi'i cakap sama muridnya? Kalau kamu ingin mengetahui pemimpin mana daripada kalangan kamu yang kamu boleh angkat dan angkat menjadi pemimpin, maka kamu carilah pemimpin-pemimpin yang banyak panah-panah fitnah datang kepadanya. Karena apabila banyak panah-panah fitnah datang kepada pemimpin ini bermakna pemimpin itu berada dan berjuang di landasan yang benar. Betul. Hari ini keadaan itu berlaku. Banyak fitnah yang dilemparkan kepada Datuk Seri Syafi'i. Kamu ingat daripada pidato ke-14, isu jabatan air. Kamu ingat dahulu kes jabatan air. Baju di ujung ratusan juta. Kononnya Datuk Seri Syafi'i. Hari ini terbukti, even di dalam Dewan Undangan Negeri, Datuk Seri tanya, apa jadi kepada duit rampasan itu? Dulu mereka tuduh Datuk Seri Syafi'i. Sekarang apa berlaku, tuan-tuan? Jadi banyak kalau mau cerita. Sebab itu pada saya, dalam kita menilai seseorang pemimpin ini, saya berani katakan hari ini, tuan-tuan, wajarnya bangga memakai logo partai saya. Dan hari ini saya mengajak yang di bawah beri tepukan gemuruh kepada orang-orang yang ada di atas. Beri tepukan gemuruh kepada YB kita. Karena orang-orang ini boleh, kalau mereka kejar pangkat dan kedudukan, orang-orang ini sebenarnya boleh di sebelah sini kejar pangkat dan kedudukan. Tapi mereka, the temptation untuk kejar pangkat dan kedudukan bukan menjadi agenda mereka. Sebab itu mereka berada di atas ini memimpin tuan-tuan yang ada. Bukan mudah untuk mereka ingat senang menjadi pembakar. Si Bon ini aku tengok dulu handsome kurang-kurang sudah sekarang. Stres. YB Justin, dah tahu lah apa cerita. Bukan mudah, rambut putih sudah. Saya hitam, tapi dikasih hitam. Bukan mudah tuan-tuan, mau jadi pembangkang. Tapi mereka memilih untuk duduk di atas. Kenapa? Karena memperjuangkan anak cucu kita yang ada di bawah. Dalam masa yang sama saya mengajak yang di atas beri tumpukan gemuruh kepada orang-orang yang ada di bawah. Berdiri, yang di atas ini. Berdiri. Perempuan dan perempuan, kenapa saya cakap beri tumpukan gemuruh kepada yang di bawah? Karena dalam keadaan hari ini, wanita menjadi pembangkang. Oke, dulu. Bukan mudah. Banyak godaan di luar. Banyak pujukan di luar. Banyak fitnah-fitnah di luar. Tuan-tuan, sejarah telah membuktikan. Satu ketika dahulu PKR pernah hanya berbaki 2 kursi parlimen saja di Malaysia. Waktu zaman Pak Lam jadi Perdana Menteri, PKR hanya berbaki 2 kursi parlimen saja daripada 222 kursi parlimen seluruh Malaysia. Hari ini, siapa Perdana Menteri Malaysia? Satu ketika dulu, PKR dihina. Oh, parti ini akan pupus. Ditambah lagi Datuk Seri Anwar masuk penjara. Kamu ingat dulu? Tuan-tuan, sebab itu jangan kita menghina. Sebab kadar dan kadar Allah Subhanahu Wa Taala itu ada. Kun fayakun. Hari ini kamu hina warisan. Jangan hairan PRU yang akan datang. Warisan akan muncul menjadi parti yang bukan saja boleh memimpin negeri Sabah, tapi insya Allah akan disegani di peringkat negeri, di peringkat nasional. Jadi tuan-tuan dan puan yang saya baca sekalian, saya harap dalam persidangan ini setidak-tidaknya akan membakar semangat kita selaku ahli parti warisan untuk memastikan agar fokus dan matlamat kita tidak lari daripada apa sebenarnya yang kita inginkan, perubahan untuk mengeluarkan Sabah daripada belenggu kemiskinan. Ini paling penting sekali. Hari ini isu rasuah berleluasa lagi.
Tadi disebut oleh Wagibon, saya ucap sabar dan tanya kepada Wagibon dan Wagi Justin lah yang telah memainkan peranan di Dewan Undangan Negeri. Saya bangga, walaupun saya hanya menengok daripada jauh Wagibon, saya sebenarnya bangga dengan prestasi wakil-wakil di Dewan Undangan Negeri kita yang telah tidak putus pusu dan tidak pernah takut untuk menyuarakan, memberikan pandangan kepada kerajaan Sabah untuk memastikan agar jangan berlaku lagi isu-isu saling berkuasa. Kalau bukan karena warisan menyelamatkan Pulau Balambangan, hari ini Pulau Balambangan sudah tergadai, teman-teman. Karena warisan bersuara dengan tegas. Mana akan mungkin, tuan-tuan, Pulau Balambangan, Pak? Pulau yang kaya dengan pasir silika, punya banyak tanah di negeri Sabah. Mau ternak kambing, dihantar pergi Pulau Balambangan. Tidak ada rumputnya, yang ada pasir. Kalaupun mau mencuri, jangan juga talampau, Pak. Ini kadang-kadang, bagaimana kita tidak marah? Dulu zaman warisan, Wagibon boleh sahkan Pulau Balambangan kita bagi kepada hak eksklusifnya kepada Yayasan Sabah. Kenapa? Sebab kita mau Yayasan Sabah diperkasa. Kita mau Yayasan Sabah punya keuangan, supaya Yayasan Sabah ada kemampuan bukan saja memberikan beasiswa kepada anak-anak kita, tetapi mengembalikan semula zaman kegemilangan Yayasan Sabah, memberikan susu sekolah, baju sekolah, buku sekolah, kasut sekolah. Ingat dahulu. Kita mau kembalikan zaman itu. Sebab itu kita berikan Pulau Balambangan itu kepada Yayasan Sabah agar pasir silika yang grade 1 itu boleh diusahakan oleh Yayasan Sabah. GRS mengambil alih. Bukan saja dikasih sama company luar, teman-teman. Diluluskan tanah untuk ternak kambing. La haula wala quwwata illa billah. Punya banyak tanah di Ranau. Mana ada kambing makan pasir ini? Tuan-tuan, ciri-ciri rasuah salah guna kuasa ini makin menjadi-jadi. Wagibon sebut pasal emas. Tadi saya sudah sebut, saya tidak mau ulang. Di Tawau, banyak lagi kayu balak. Di Ranau, rakyat dihalau. Bukan saya cakap orang tunjuk perasahan di Ranau. Tanya Wagibon, betul tidak Wagibon? Di Ranau, orang mau dihalau. Sebab ada di situ emas. Ada kayu balak mau diambil. Tuan-tuan, inilah masalahnya. Kalau tidak ada warisan selaku defender kepada hak dan kepentingan Sabah, banyak sudah Sabah ini habis. Hari ini bukan saja hutan diambil, tanah diambil, pasir. Tinggal awan Sabah ini belum kena curi. Kalau awan boleh dicuri, saya kasih tahu sama kamu, awan-awannya pun diambil. Kalau tidak ada kesadaran orang Sabah, saya takut dan saya risau tentang Sabah ini. Kemarin keluar lagi newspaper, Petronas jumpa lagi 4 telaga minyak di perairan Sabah. Tuan-tuan, saya risau ini. Risau kenapa? Sebab hasil kita diambil secara terancam di bawah. Itu saya sebut di Sipitan kemarin. Lagu negeri Sabah kita nyanyi hari-hari. Pemuda-pemudi semua marilah. Di pengakhiran dia cakap apa? Sabah negeri yang merdeka. Tanya sama diri kamu, dapatkah kamu merasa kemerdekaan di negeri Sabah ini? Kamu rasa? Merdeka ini kadang-kadang hanya pada nama. Penjajahan ini bukan hanya ketenteraan saja penjajah, tidak. Ada banyak jenis penjajahan. Penjajahan minda. Zahir mungkin merdeka, batin kita dijajah. Inilah gambaran kepada apa yang berlaku di negeri Sabah. Prinsip penjajah apa dia buat? Penjajah prinsipnya apa? Mengambil sumber daripada negeri negara yang dijajah, betul kan tidak? Itu prinsip penjajah. Tuan-tuan, jalan berlubang itu benar. Air masin disandakan itu benar. Airport kita mati karannya itu benar. Hospital kita dokter membedah sakit mati karannya itu benar. Sekolah kita daif itu benar. 8 daerah miskin daripada 10 daerah miskin di Malaysia, 8 letaknya di Sabah itu benar. Orang Sabah tahu betul ke tidak? Tahu. Tapi apa sebab orang Sabah tidak boleh mengubah situasi itu? Karena jiwa kita terjajah. Ditahu oleh perwakilan kita. Penyakit utama yang ada, tuan-tuan, tidak lain tidak bukan karena
penyakit, ada duit, ada undi. Inilah penyakit yang paling besar, cancer, yang sebenarnya secara perlahan-lahan memiskinkan kita. Kalau ini kita tidak perangi, reformasi diri, jangan cerita soal perubahan kalau diri sendiri masih tidak boleh mengubah mentaliti. Bagaimana penjajah mau kasih mengadu rakyat? Sejarah tanah Melayu adalah bukti, tuan-tuan. Bagaimana orang Melayu diletak di kampung, orang Cina diletak di pekan-pekan, orang India diletak di estate-estate, diasingkan, segregation. Bangsa agama dilakukan oleh penjajah. Kenapa? Sebab mereka tidak mau masa itu orang-orang Malaysia bersatu. Ramuan itu sekarang berlaku di negeri Sabah. Kamu sejarah tidak? Berlaku. Orang Sabah tahu, bukan tidak tahu. Pemimpin kita berulang kali cakap tentang perkara ini. Apa sebab di dalam itu sampai PTI isu bangsa? Apa sebab YB-Dera ditakut-takutkan oleh Pantai Timur? Hati-hati kamu kalau Datuk Syafi'i sudah tidak ada, si Dera ambil alih. YB-Dera Kristian, isu agama dimainkan, dikasih takut kita. Sebab tuan-tuan, secara tradisi dan buktinya, formula ini berkesan. Itulah kaedah yang dilakukan oleh penjajah untuk memastikan rakyat Sabah berpecah. Bila kita berpecah, kita jadi lemah. Bila kita lemah, maka senanglah kita diatur-aturkan. Itu yang Bagi Menuda sebut. Berhentilah kita jadi orang dusun, dia cakap, mudah disusun. Jangan jadi orang bajau yang senang dikacau. Ada lagi disebutnya, banyak lah, mungkin ingat. Jadi kita berusaha, tuan-tuan. Sebab formula penyatuan Sabah, kalau mau jadi macam Sarawak, kita kena berfikir macam orang Sarawak. Saya ulang banyak kali perkara ini dalam pilihan yang lepas. Seluruh Sabah kita pilih. Kita cemburu Sarawak. Kita bangga dengan pencapaian Sarawak. Tapi bila sampai pilihan raya, paduli kamu, warisan tidak bagi duit. Sedar ke tidak? Abang Johari bangsanya apa? Mungkin namanya tidak tahu. Malanau. Abang Jo coba ya. Abang Jo ni bangsanya Malanau. Kamu ceklah statistik tawuran penduduk mengikut suku kaum di Sarawak. Bangsa majoriti di Sarawak ini bangsa Dayak dengan Iban. Malanau minoriti kamu. Ada kamu dengar kalau pilihan raya di Sarawak orang Dayak cakap kami mau jadi ketua menteri sebab kami lebih majoriti daripada Malanau? Ada? Ada kamu dengar orang Sarawak yang beragama Kristen cakap kami majoriti, miskin kami jadi ketua menteri? Ada? Tidak ada. Tapi orang Sarawak cakap, Abang Jo ketua kita, Abang Jo orang yang berani mempertahankan hak kita, Abang Jo berani berdiri menentang dan mempertahankan hak-hak kepentingan Sarawak, maka Abang Jo kita perlu angkat dan pertahankan menjadi ketua menteri kita. Walaupun dia bangsa Melanau, walaupun agamanya agama Islam. Jadi kita tahu ini. Tapi kenapa kita tidak boleh ubah? Karena minda kita terjajah. Hari ini aku tengok okey. Ketua bahagian aku tengok okey. Nampak macam bersatu. Tapi ada tapinya. Sampai sudah mau diumum calon, mai luka. Hilang sudah yang kamu cakap tadi, barang pihak itu hilang. Saya ulang lagi dahulu saya pernah sebut. Daripada 5 calon yang kita pertimbangkan, 5 ini layak, tuan. Layak. Tapi masalah dia dalam sistem demokrasi, satu kawasan satu calon. Kalau bekas boleh 5 ini disorong, semua logo warisan dan 5 nak kamu pergi. Tapi tidak boleh, kita kena memilih satu. Jadi bila kita memilih satu daripada 5, praktikalitinya 4 kecewa. Betul kan tidak? Jadi kalau daripada matematiknya, 1 ketawa dia sebab diumum namanya calon. 4 kecewa. 4 tadi berpakat duduk di kedai kopi. Salah ini Datuk Seri sampai ibunya calon. Kita kasih bukti sama Datuk Seri, dia punya pilihan salah. 4 tadi komplot. Mari kita kasih tahu kita punya orang-orang, undi kita punya lawan. Kasih bukti sama Datuk Seri pilihannya salah. Matematik cakap 4 lawan 1 menang kan tidak? Kalah. Tuan-tuan makcik kalah. Yang 4 ini pula tidak pula dia perasan. Kalau aku salah seorang daripada 4 diangkat menjadi calon, yang 4 tadi duduk sudah di kedai kopi balik. Salah.
Tidak ada juga betulnya. Betul kan tidak? Empat tetap akan kecewa tidak kira siapapun kau pilih daripada kalangan 5. Jadi balik kepada cerita politik is the game of numbers. Kau suka atau tidak, yang menang itu adalah orang yang mendapat undian banyak. Nah jadi inilah, saya harap kalau tengok daripada semangat, oke. Saya harap momentum semangat ini dapat kita bawa sehingga nanti diumumkan. Dan saya paham, saya rasa Wabibon pun boleh sakat di sini. Ya mungkin dari istrinya Syafiq ini, presiden kita adalah satu manusia yang bukannya sempurna. Ada kelemahan, dia bukannya maksum, ada kelemahan. Dia coba untuk memperbentukkan, coba akomodasi semua permintaan dan harapan ahli-ahli akademi kita. Jadi untuk kali ini ada perubahan sedikit. Karena di peringkat majelis tertinggi telah ditubuhkan satu jawatan kuasa khusus. Untuk makluman tahu, satu jawatan kuasa yang dipengurusikan oleh Datuk Daryl selaku timbalan, yang dipanggil jawatan kuasa penapisan calon. Maknanya semua calon-calon akan disambit namanya ke jawatan kuasa ini, dipengurusikan oleh YB Daryl, dan ada beberapa ahli yang tidak ada kepentingan untuk melihat, memeriksa mana di kalangan yang disambit ini yang wajar diketengahkan, dicadangkan, dan di pengakhiran nanti Daryl dan jawatan kuasa biro politik akan duduk dan finalize-kan. Oke? Jadi maknanya bukan lagi keputusan presiden satu orang. Ada dulu gambaran kononnya presiden kita ini buat keputusan sendiri, sebenarnya tidak. YB Bond ada di sini. Dia tanya pandangan YB Bond, siapa calon-calon di Kalabakan, itu tidak YB Bond. Jadi kalau ada yang kata-kata mengatakan yang kononnya dia buat, ada tempat-tempat tertentu tidak dinafikan. Sebagai presiden parti kadang-kadang ada benda-benda yang terpaksa walaupun sukar untuk dia buat keputusan, tetapi selaku presiden dia kena buat keputusan. Tidak boleh tidak, kena buat keputusan. Dan kadang-kadang keputusan yang diambil itu mungkin tidak populer, dan akhirnya apa berlaku? Ada sabotaj di kalangan kita. Dan saya merayulah kepada macing-macing pilihan daya ke-17 ini, from the very bottom of my heart. Saya merayu kepada kita semua. Kita letakkan kepentingan, perjuangan, mengeluarkan Sabah daripada belenggu kemiskinan ini, letakkan sebagai agenda kita. Meletakkan warisan di tampuk kuasa pemerintah di negeri Sabah ini sebetulnya menjadi agenda kita. Boleh atau tidak kita letakkan dan kepercayaan kepada barisan pimpinan kita untuk membuat keputusan dalam pilihan daerah akan datang. Boleh atau tidak? Live ini saya simpan video kamu. Besok nanti kalau ada dengar rumutan Datuk salah ini Datuk Seri, salah ini, kalau begini kami keluar. Ini kadang-kadang pernah berlaku, betul atau tidak? Jadi saya merayulah kali ini, saya merayu sangat-sangat, khususnya kepada ahli-ahli kita, sebab saya tidak risau musuh. Contoh, jangan kamu risau kita punya musuh, sebab parti mereka berada dalam situasi yang lemah. Walaupun nampak hakikat internally mereka ini lemah. Jangan risau mereka, yang saya risau dalaman kita. Sabotaj daripada dalam ini lagi bahaya. Betul. Tuan-tuan, penyakit kurap kalau kau nampak di kulit tidak bahaya. Betul kan tidak? Penyakit kurap kau nampak, kau boleh pergi hospital, dokter kasih tunjuk itu kurap, dikasihnya kau ubat. Tidak bahaya, boleh diubat, betul? Kalau kau ada kanser di dalam, hendak kau tahu sakit, di dalam sudah tahap 4, abidina. Tidak boleh diubat. Penyakit dari dalam ini jauh 200 kali lebih bahaya daripada penyakit yang nampak di mata. Pilihlah, mau jadi kurap atau mau jadi kanser. Kurap ini pengkhianat, maksud saya yang pengkhianat keluar ini, nampak dia mengumumkan keluar, bagus dia jadi kurap. Dan kita nampak, tapi yang bahaya kanser daripada dalam. Nah, jadi tuan-tuan, warisan Tawau boleh menang, boleh menyumbang kepada kemenangan. Saya yakin ini. Kalau kamu tengok kekalahan kita pilihan raya lepas pun, khususnya di Bandung, kalau saya sudah silap, nipis. Betul atau tidak? Nipis. Puncak kita kalah, kita sudah tahu. Saya rasa kamu pun tahu. Betul atau tidak? Apa sebabnya? Selain daripada duit, apa sebabnya? Pengkhianatan daripada dalam. Betul kan? Dari sebab itu saya sebut, jangan ada kanser. Mau menikmati kemenangan, mau melihat warisan kembali, menerajui tampuk pemerintahan negeri, membela masa depan anak cucu kita 5-10 tahun daripada sekarang,
perjuangan, pengorbanan, dalaman jati diri kita perlu kita lakukan terlebih dahulu. Betul kan tidak? Jadi tuan-tuan dan puan, saya tahu masa tidak mengizinkan. Alhamdulillah saya bangga dengan Tawau kerana berjaya mengadakan persidangan mereka pada tahun ini. Dan insyaAllah sebelum saya lupa juga, 13-14 ini penting. Penting untuk kita tunjukkan bagaimana sambutan rakyat Sabah terhadap parti warisan. Oleh itu saya mohon kerjasama daripada Tawau, hantar seberapa ramai konvoi kita menghadiri perhimpunan agung warisan pada 13 dan 14 yang akan datang. Boleh kan tidak? Perlu diingat 13-14 ini adalah hari bekerja. Jihadis bersidang tuan-tuan, ada cabutan tinggi pertua pergi London. Jangan buat. Apa sebabnya? Mereka takut dewan itu kosong. Ayo kita tunjukkan kepada jihadis ahli warisan tanpa habuan, tanpa uang ringgit. Ayo kita perlukan Dewan HK dalam persidangan agung warisan pada 13-14. Boleh tidak? Saya harap Tawau boleh menyumbang kepada kehadiran seberapa ramai yang boleh. Boleh tidak? InsyaAllah, moga-moga saya bagi pihak pimpinan menjemput seluruh ahli parti warisan, ahli rakyat di peringkat Tawau untuk datang beramai-ramai menghadiri perhimpunan agung warisan pada 13 dan 14 hari bulan Desember yang akan datang. Jadi dengan kata-kata itu saya ingin meresmikan persidangan agung tahunan parti warisan bagian P190 Tawau 2022 dengan resminya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.